ke 2. Telah selesai dilaksanakan dan alhamdulillah sudah terharu semua. Gimana tadi? Gimana rasanya? Berat enggak? Alhamdulillah lancar dengan penuh semangat. Allahu Akbar. Dan mudah-mudahan bisa umroh lagi besok. Amin. Amin. Selamat bersama kalian takwa. Selamat dan tenang. Umur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Beliau diutus diangkat menjadi nabi pada umur 40 tahun. Kemudian selama 23 tahun setelah 40 tahun itu beliau menjadi nabi dan juga menjadi seorang rasul. Kemudian dalil tentang pengangkatan beliau menjadi nabi adalah hadis dari Aisyah tentang kisah beliau di Gua Hira ketika beliau bertahan atau mengasingkan diri di sana, kemudian turun malaikat, kemudian wahai Muhammad bacalah, kemudian beliau mengatakan saya tidak bisa membaca sampai 3 kali, kemudian akhirnya beliau diajari oleh malaikat Jibril dan bisa menyerukan firman Allah. Makanya ketika itu turun firman Allah, Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Kemudian beliau diangkat menjadi rasul, yaitu dengan firman-Nya, ya ayyuhal mudatsir, wahai orang yang berselimut. Ketika turun surah Al-Mudatsir ini, beliau diangkat menjadi rasul. Beliau dulu tinggal di Mekah, kemudian hijrah ke Madinah dalam rangka dakwah dan mendaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ma'rifatu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'rifatu Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatadamman khamsat umur, tatadamman khamsat umur. Al-awwal ma'rifatu Nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa afdal insan ila sabab wa huwa hisab Quraisy. وذكرنا نسب محمد البلاد من طلب من هاشم وهاشم قريش وقريش من العرب الى نهايته. الثاني معرفته ولادته وعمره وذكرنا هذا قبل قليل وعمره 63 سنه. الثالث لماذا ارسل؟ الثالث يا احبه لماذا ارسل؟ او معرفه الهويه الدوليه وهي 23 سنه. الأول بعث الاسم والثاني بعث سنه وعمره وما كان ولادته وهجرته وقد بين الشيء القول ولو كان 63 سنة. الثالث معرفته حياته النبوية وهي 23 سنة أي المرحلة النبوية التي بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يدعو قومه. الرابع ماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو وماذا كان رسولا؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ حين أنزل يقرأ بشرفة الذي خلق كان نبيا وكان رسولا حينما أنزل يقول تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر أن يدرع الشرك وربك يكبر يعظم قوم تركيه وخيارك وطهر أعمالك على الشرك. فهنا أمر الله عز وجل بالنذارة.
والنبي صلى الله عليه وسلم كان نبيا وكان رسولا. والفرق بين النبي والرسول أن النبي من أوحى بشرع ولم يؤمر بتبليغه، النبي من أوحى بشرع ولم يؤمر بتبليغه، والرسول ومن أوحى بشرع وأمر بتبليغه. فهنا الفرق بين النبي والرسول، النبي أوحى بشرع ولم يؤمر بتبليغه، والرسول أوحى بشرع وأمر بتبليغه. النبي صلى الله عليه وسلم كان نبيا رسولا. الخامس يجي بعد الله عز وجل، أي من بعد النبي صلى الله عليه وسلم، بعد الله عز وجل يدعو الشرك ويدعو إلى التوحيد، يدعو الشرك ويدعو التوحيد. فجاهد النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك وبلغ الأمانة وأدى الأمانة في مكة ونصح قريش حتى أخرجوه مكة إلى المدينة. Kemudian ketika kita mengetahui Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu mencakup mengandung lima perkara. Yang pertama kita mengetahui nasab beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahasanya beliau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Quraish dari Arab. Kemudian yang kedua kita mengetahui kapan lahirnya dan kapan wafatnya. Kemudian yang ketiga kita mengetahui umur beliau selama menjadi nabi, yaitu 23 tahun menjadi nabi dan juga menjadi rasul. Yang keempat, beliau yang akan menjadi nabi dengan firman Allah, yaitu Iqra bismillahirrahmanirrahim ladzi khalaq, dan beliau yang akan menjadi rasul dengan firman Allah, ya ayyuhal muddatthir qum fa'amir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, wahai orang yang berselimut bangunlah dan berilah peringatan dan agungkanlah Tuhanmu dan bersihkanlah bagianmu, dan dalam kamu meninggalkan patung-patung itu. Kemudian Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah beliau seorang nabi dan juga beliau seorang rasul. Perbedaan antara nabi dan rasul adalah seorang nabi itu diberi wahyu tetapi tidak diperintahkan untuk menyampaikannya. Adapun seorang rasul adalah diberi wahyu, kemudian diberi syariat, kemudian beliau kemudian diperintah untuk menyampaikan dakwahnya. Dan yang kelima adalah kita mengetahui dengan apa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah. Beliau berdakwah untuk kepada tauhid, kemudian meninggalkan syirik. Karena ketika itu di kota Mekah memang banyak syirik, kemudian beliau mendakwahkan kepada tauhid untuk mengisahkan Allah Subhanahu wa taala.